etika batuk dan bersin. Sekiranya anda ingin batuk atau bersin, palingkan muka daripada orang lain dan makanan. Tutup hidung dan mulut anda dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk atau bersin. Buangkan tisu ke dalam tong sampah. Batuk atau bersin di lengan baju sekiranya tiada tisu atau sapu tangan. Jangan berkongsi sapu tangan atau tisu dengan orang lain. Elakkan menyentuh muka, hidung atau mulut. Cuci tangan dengan menggunakan air dan sabun atau hand sanitizer. Akhir sekali, gunalah topeng muka untuk melindungi diri anda dan juga orang lain.